dalam molekul ini sedangkan sekarang cara macam mana kita nak edit chat di WhatsApp. So tengok dia ni sebab okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Daikal, selamat datang ke YouTube channel Daikal. Okay, hari ini saya nak kongsikan tutorial ringkas berkenaan dengan WhatsApp. So macam mana kita nak edit apa yang kita dah hantar ataupun chat di WhatsApp lah. So katakanlah kita dah hantar satu WhatsApp Okay, katakanlah saya nak teruskan terima kasih. Lepas tu saya tersalah tulis K-A-S-I-K, terima kasih. So sebenarnya kita boleh edit kita punya chat yang kita hantar ke orang lain, tapi dalam masa 15 minit tu kita boleh edit lah. So macam mana cara nak edit? Kita tekan yang ni lama sikit, lepas tu tekan atas 3 titik atas ni, lepas tu tekan edit lah. So lepas tu kita boleh macam biasa padam dan kita akan betulkan yang mana yang salah lah. Lepas tu kita akan send semula, jadi akan tulis sebagai edited lah. Okay, kalau sebelum ni kalau ada kesalahan apa-apa, kita kena delete, sama ada delete everyone ataupun delete kita sahaja. Contoh macam ni, delete ni kan. Sebelum ni kalau salah kita kena delete for everyone ataupun delete for me. Tapi sekarang kita dah boleh edit lah. Cuma edit tu je terhad dalam beberapa minit atau dalam masa 15 minit kalau tak salah saya. So selepas 15 minit kalau kita baru perasan, so kita tak boleh, tak boleh edit lah. Tapi kalau kita baru hantar masa kita perasan, kita boleh edit benda yang kita salah tu lah. Okay, tu saja kali ni cara macam mana untuk edit chat yang kita hantar di WhatsApp. Kalau ada apa-apa soalan, boleh tekan komen. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.